So macam mana result SPM? Okey ke? Okey, sangat. Lagi tinggi daripada expectation lah. 7A. 7A 1B. Wah. Daripada awal tahu daripada kawan dia kata fast track ada accounting punya, sebab banyak tuition tak ada accounting. Sebab account memang sangat lemah. Rasa tak sangka lah, macam terkejut lah juga dapat A. Saya C+. Terus melonjak jadi A. Betul tak? Cikgu menggalakkan students untuk lagi try hard lah. Saya suka bila cikgu buat quiz, lagi menarik lah kelas dengan cikgu. So dalam kelas berkomunikasi lah, buat banyak latihan. Itu yang paling Ya.